Morning. Eh, dah bangun? Morning. Hey, kenapa monyet macam ni? Saya ada buat salah ke? Oh, sorry lah. Tadi saya keluar kejap. Saya beli breakfast. Nak kejut awak, tengok awak tidur macam baby. Tak sampai hati nak kejut. Sorry. No. I'm sorry. Ingatkan awak tinggalkan saya tadi. Hey. Sayang, tolong jangan cakap macam ni lagi lepas ni. Okey. Saya tak terfikir langsung pun nak tinggalkan awak. Tak pernah terdetik pun dalam hati saya. Awak dah bagi saya peluang macam ni. Takkanlah saya nak sia-siakan. Bodohlah saya. Thank you. Jika kau rasa getarnya debaran kasih cinta yang membara, nilai kasihku padamu cukup berharga. Itu lagu Slam kan? Oh. Jika kau rasa getarnya. Oh, tahu lagu Slam? Tahu, of course. Serius ah? Ya. Okay, so sweet. Nyanyi lagi? Nyanyi lagi. Nak yang next? Lagu apa? Apa lagi lagu yang awak suka? Oh, saya sebenarnya selalu dengar lagu-lagu macam kumpulan Wings, Left Handed. Lepas tu, apa lagi ya? Jimbara kadang-kadang ah. Okey, ya ke? Tapi tadi yang awak nyanyi tu bukan lagu rock pun. Eh, saya dengar macam-macam jenis lagu lah. Kadang-kadang tukar selera lah. Oh, ya ke? Kata suka lagu rock rupanya. Maji Wang. Maji Wang.